Sementara itu, 7 mangsa yang cedera dan dirawat di Hospital Kuala Lumpur HKL termasuk 2 kritikal kini dilaporkan stabil. Bagaimanapun, menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim, 5 mangsa yang beliau temui di HKL pagi tadi masih dalam keadaan trauma. Tetapi bagi saya, kita nampak dari segi kaunseling tu tadi diperlukan sebab Sam tu memang muka dia memang muka trauma. Jadi saya telah arah supaya pegawai kaunselor saya hadir bersama bukan sahaja di hospital tapi juga follow through sehingga mereka balik ke rumah dan juga family members. Tambah beliau, pihaknya komited memberi rawatan kaunseling kepada mangsa dan ahli keluarga dan akan menunggu sehingga mangsa benar-benar bersedia untuk diberi bantuan kaunseling.